Malam kedua. Pukul 2.13 pagi. Dia terjaga sebab terdengar bunyi ketukan kayu, tok, tok, tok. Bunyi datang dari almari kayu buruk di biliknya. Almari tu dia bawa balik dari rumah nenek minggu lepas. Katanya Amy, sayang nak buang. Dia bangun perlahan, lampu bilik masih tertutup. Dia pandang almari tu. Sepi. Tapi tiba-tiba. Toke. Kriket. Daun almari terbuka sendiri. Rafiq terus pasang lampu. Kosong. Tak ada apa. Dia gelak kecil. Mungkin tikus. Tapi masa dia nak tutup almari, ada sesuatu di dalam, sekeping gambar lama. Gambar nenek masa muda, berdiri di depan almari ini. Tapi, ada bayang hitam besar di belakang dia.